Perbadanan Bekalan Air Pulau Pinang, PBAPP, mengenakan caj perkhidmatan bekalan air di negeri ini mengikut Peraturan Kerajaan Persekutuan yang diterbitkan pada 31 Januari lalu. Ketua Pegawai Eksekutifnya K. Pathmanadhan menjelaskan kadar air domestik Pulau Pinang untuk 35 meter padu pertama sebulan adalah yang kedua terendah di negara ini. Beliau menegaskan dakwaan pengguna air Pulau Pinang membayar lebih untuk perkhidmatan bekalan air kerana PBAPP mengeluarkan bil air dui bulanan adalah tidak benar. Kadar air telah disemak serentak di 10 negeri yang lain dan 3 wilayah persekutuan.